Okay, jom kita review kereta ni. Semua dia pasang yang mahal punya lah. HRV, EHV, RS. Ni front sensori. Ni sensori. Front camera 360. So ni untuk kamera dia tak pakai casing lagi. Kita sudah ada casing. Tengoklah siapa yang first customer. Belakang guna balik tempat asal. Tu kamera. Lane wash boleh pakai balik. Okay, lepas tu dia buat dengan kita blind spot original. Ini cermin original Honda. Icon tu original Honda. Dalam pula dia pasang Android player. Ini adalah 9 inci ya. Audio work. Lagi ada ambient light lagi. Okay, ini kita tengok blind spot kalau nak check. Okay tak okay. Kita start dia akan menyala. Tu dia menyala. Okay tengok 360. Dia pasang Android player dengan orang lain tak ada 360. So dia datang aku buat 360 lah. Tengok. Alright. So semua dah ada lah. Line dah bergerak. Sensor pun dah trigger lah. So ini canvas semua kita dah buat. Lepas tu lagi kita buat dengan dia vehicle setting lah untuk aktifkan blind spot dengan rear cross traffic alert. Tekan sini, tekan sini, tekan sini. Ambil 360 panorama, tekan. Nampak ni, ada tulis cross road monitor. Itu ni lah, apa panggil? Rear cross traffic alert lah. Lepas tu sini tengok. Ada blind spot. Tu ada blind zone, boleh on off. Ni bunyi dan visual. Ini bunyi saja. Visual saja. Okay. Alright. So apa lagi dia buat? Dua USB ni dah boleh guna. Asalnya tak boleh. Kita dah bagi boleh guna lah. Right. Jom kita pergi test rear cross traffic alert dengan blind spot original. Dengan front parking sensor original. Okay. Sini kereta belum original lagi. Nanti kita tukar. Sensor sini ada. Sensor sini ada. Kita tambah ruler. Dia ada kuning, merah, kuning, hijau lah. Okay, ni kereta ikut korang lah. Korang nak tukar colour apa-apa. Ni putih, tukar putih lah. Tapi kereta belum original. Nanti kita tengok kereta original macam mana. Okay, lepas tu dia lagi boleh adjust angle. Nampak ni, kalau rear ni tak cukup, korang boleh wide lagi. Nampak full view kereta. Lepas tu panorama ni kalau tak cukup tinggi, korang zoom. Zoom out lagi. Nampak tak? Dia lagi tinggi, lagi tinggi. So senang lah korang nak parking ke apa kan. Tengok paling tinggi. Nak try corner sensor tengok. Corner sensor trigger tak? Tu, nampak? Alright. Jauh lagi sebenarnya. HRV ni memang susah bajet. Ini tukar memang berbaloi kan. Rear view auto dim. Bila malam tak akan silau langsung. Okay. Cermin ori ni pun dia ada hijau-hijau biru sikit. So pair lah dengan ori. Barang Honda XS. Fitting semua cun. Alright. Ini auto dim best. Okay, ni rear cross traffic alert lah. Nak demo. Korang kena pasang Android player baru boleh jadi HRV ni. So kita tunggu kereta datang jap. Pak. Dia bunyi ya. Alright. Kereta tu datang dari kanan. Tapi sini tak naik lah. Tapi dia bunyi lah. Okay. Masuk gear reverse. Baru dia function. Tu. Kereta datang. Bunyi. Nampak? Dia alert korang kalau kereta datang. Dua-dua arah. Tadi yang kiri kan. Kanan pula. Tengok kereta ni datang. Ni kereta kita. Dia bunyi lah. Tu dia cross traffic alert untuk HRV. Kena tukar Android player baru jadi. Motor pun dia detect. Okay, lane wash macam asal balik. Tak ada kacau. Bagi signal kanan ada, kiri ada lane wash. Blind spot. Okay, nampak menyala. Tu, sorry yang cermin gelap gila kereta ni. Alright. Tak ada dalam cermin baru dia menyala. Betul-betul blind spot sekarang tak menyala. Tengok kereta tu. Dia masuk dalam cermin. Dia tak ada baru bunyi. Bunyi sedap. Kereta dengar bunyi dia. Alright. Sama juga kalau aku potong proton ni dia akan menyala juga. Nampak? Bagi signal saja bunyi dan berkelip. Itu saja blind spot original. Boleh setting nak bunyi saja,
Nak nak bunyi dan visual, nak visual saja. Okey, ni aku tukar visual saja. Tengok. Dia tak ada bunyi ah, kejap lagi. Dia berkelip saja. Okay, tengok. Kalau aku pergi sini pun, ah dia tak ada bunyi, dia berkelip saja. Boleh setting. Kalau bising, korang offkan bunyi dia.